ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Dan tidaklah mereka, yakni manusia itu, mengetahui tentang sesuatu daripada ilmu Allah Subhanahu wa taala itu illa bima sya', kecuali dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala izinkan. Jadi ilmu yang ada di atas ilmu yang ada pada kita tuan-tuan, yang dengannya kita hidup di atas muka bumi ini, dijadikan panduan kepada kita, ianya adalah di bawah keizinan Allah Azza wa Jalla. Dan ilmu yang kita ada ini tuan-tuan tak banyak mana pun. Janganlah kita mendabik dada dengan ilmu yang kita ada. Kalau kita merupakan seorang guru, janganlah kita mendabik dada dengan ilmu yang kita ada. Malahan dengan anak-anak murid pun tuan-tuan, tak boleh kita duk rasa macam kita ni hebat sangat. Kalau kita merupakan seorang doktor, ya, kita berilmu, tetapi janganlah kita mendabik dada dengan ilmu yang kita ada. Sebab itu ilmu yang ada pada kita itu illa bima sya', yang ada itu hanya ianya datang daripada Allah Subhanahu wa taala, yang Allah izinkan. Jika kita seorang ustaz, orang yang mengaji agama, maka janganlah kita mendabik dada dengan ilmu agama yang kita ada. Dan ilmu yang ada itu perlulah dikongsi dengan masyarakat dalam keadaan yang elok, dalam keadaan yang berhikmah. Itu yang perlu kita ketahui. Dan perlulah kita menerima pandangan-pandangan yang kita nampak apabila kita salah. Perlulah apabila adanya hadis ataupun ayat Quran yang lebih jelas tentang sesuatu permasalahan, perlulah kita terima dengan hati yang terbuka. Kerana ilmu ini yang ada pada kita semua, tak kiralah ilmu apa pun, ianya datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Tidaklah kamu diberikan tentang ilmu, tidaklah kamu diberikan ilmu kecuali sedikit sahaja. Jadi ilmu yang kita ada itu perlulah kita lebih tawadhu. Kita lebih tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala, dan pada masa yang sama kita kongsikan ilmu-ilmu itu dengan orang lain supaya ianya boleh memberi manfaat dalam kehidupan kita. Kemudian apa kata Allah Subhanahu wa taala lagi dalam ayat kursi ini? Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Apa yang Allah Subhanahu wa taala kata? Sesungguhnya luasnya kursi Allah Subhanahu wa taala adalah seluas langit dan juga bumi. Maksudnya kursi Allah Subhanahu wa taala ini begitu luas. Kursi ini tuan-tuan berbeza dengan arash. Arash lain, kursi lain. Dan arash Allah Subhanahu wa taala ini lebih besar daripada kursi Allah. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis ini diriwayatkan olehnya antaranya oleh Ibn Abi Shaybah, oleh Al-Baihaqi, yang mana hadis ini kata Syekh Al-Albani, ianya adalah hadis yang sahih. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Anna as-samawati as-sab' wal ardina as-sab' binisbati lil kursi ka halqatin ulqiyat fi falatin min al-ard. Sesungguhnya langit yang 7
dan juga bumi yang ada 7 lapisan itu, apabila dilihat, dinisbahkan kepada kursi kepunyaan Allah Azza wa Jal, kahalqatin ulqiyat fi falat, iaitu seperti mana halqah, dalam riwayat yang lain sebut halqah hadid, iaitu seperti diibaratkan seperti para ulama menyebut antaranya ad-dir', iaitu kita dir' ni kita apa? Perisai. Dalam peperangan itu yang dilemparkan di padang pasir yang cukup luas. Itu ibarat apa? Kursi. Wa anna fadl al-'arsh 'ala al-kursi ka fadl al-falat 'ala hadhihi al-halqah. Dan kemuliaan arash itu berbanding dengan kursi adalah seperti kelebihan tanah yang luas dengan perisai besi tersebut. Halqah ni ada para ulama yang menyebutkan apa sahaja benda yang berbentuk bulat, mustadir. Itu pandangan para ulama. Jadi di sini menunjukkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Dan apa sangatlah yang ada di bumi, di langit dan di bumi ini, jika hendak dilihat dengan arash dan juga kursi Allah Subhanahu wa taala. Wala yauduhu hifdhuhuma, dan tidaklah berat bagi Allah Subhanahu wa taala untuk mengawalnya. Maksudnya Allah Subhanahu wa taala ini maha perkasa. Menunjukkan juga di sini kalau kursi dan juga arash itu yang lebih besar daripada apa yang ada di langit 7 dan lapisan bumi yang 7 itu, jadi apalah sangat untuk Allah Subhanahu wa taala mengawal seluruh kehidupan yang ada di langit dan di bumi. Itu yang ingin Allah Subhanahu wa taala ceritakan kepada kita. Dan dalam bahagian yang terakhir ayat tersebut, apa kata Allah Azza wa Jal? Wa huwal aliyyul azim. Dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu Maha al-ali, maha tinggi, wal azim, dan juga al-azim, ali al-azim. Azim ini maha perkasa, maha sombong. Itu yang dihuraikan oleh para ulama. Tuan-tuan, kita dapat di sini 2 lagi nama Allah Subhanahu wa taala, iaitu Al-Ali dan juga Al-Azim. Yang mana kita sebutkan sebelum ini, Allah itu adalah maha tinggi, tinggi daripada segala-galanya yang ada di dunia ini. Dialah yang paling tinggi daripada sebarang makhluk. Itu sebab tuan-tuan, apabila dalam rukuk, kita rukuk, kita tunduk kepada Allah, kita sebut nama Allah Al-Azim, Subhana Rabbiyal Azim. Itu yang sabit daripada Nabi, dan sabit juga dengan menambah wa bihamdi, maha suci Allah Subhanahu wa taala, iaitu apa, dengan nama Allah Al-Azim, yang maha besar, yang maha agung. Dalam keadaan kita rukuk dalam penuh kehinaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian tuan-tuan, apabila kita sujud kepada Allah Azza wa Jal, sujud ini tuan-tuan, kepala diletakkan, seluruh anggota badan diletakkan di tempat yang paling rendah. Kita letak atas lantai. Tapi tuan-tuan, kalau Syiah dia semayang, apa, tempat imam tu dia rendah sikit. Tempat imam tu dia rendah daripada makmum, dia buat macam lubang sikit. Itu Syiah lah, itu luar pada tajuk, luar pada perbahasan. Tapi nak cerita, apabila kita sujud tuan-tuan, kita di tempat yang paling rendah, kepala kita diletak di tempat yang paling rendah, dan kita memuji Allah Subhanahu wa taala, Subhana Rabbiyal A'la, maha tinggi, maha suci Tuhan yang maha tinggi. Allah itu maha tinggi tuan-tuan, dan kita di tempat yang paling rendah, paling hina. Hak tu yang kita kena rasa. Kadang-kadang orang sujud ni apa, dia tak ada tamak ninah.
patut ayam. Sujud patut ayam. Kan? Tak dan pala tu tak kedan apa, tak dan. Nak kena lantai, hidung tu tak dan kena lantai. Sedangkan wajib untuk hidung kita kena ke lantai. Anggota yang 7 itu tangan, siku dan kaki. Tangan, apa lutut dan juga apa? Kaki itu wajib rapat ke lantai. Tapi tak, sujud macam patut ayam. Kita baca subhana rabbiyal a'la, sabbihisma rabbikal a'la, dan bertasbihlah, sucilah nama Tuhanmu yang maha tinggi. Dalam keadaan kita paling rendah, kita memuji Tuhan yang maha tinggi, al-a'la, iaitu Allah Azza wa Jalla. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, maka dengan itu habislah apa perbincangan berkaitan dengan ayatul kursi ini. Dan insya-Allah pada minggu depan tidak ada, insya-Allah. Kena pergi ke Kelantan. Jadi minggu depan tak ada kelas. Tak ya, tak ada. Minggu depan saya. Baik, segala yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa taala, kekurangan daripada diri saya sama-sama kita minta ampun. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.